Part 3/3, Teknik Seru Tamuk. Pastikan anda sudah tonton part 1 dan 2. Nak seru tamuk, ada langkahnya. Langkah-langkah ini perlu dilakukan mengikut turutan. Langkah 1. Curah air roti atau air tepung, minima 2 liter dan pastikan curah berdekatan. Langkah 2. Lampau bom roti. Biarkan bom roti terapung sehingga tamat menamuk. Langkah 3. Tabur sisa makanan. Tabur sisa makanan berdekatan sahaja. Langkah 4. Tabur roti kering, kecil-kecil dan mengikut arus. Tabur berterusan sehingga tamuk muncul. Roti kering bertujuan memanggil tamuk yang jauh datang dekat. Langkah 5. Ulang semula langkah 1 hingga 4 jika tamuk tak muncul-muncul. Langkah 6. Tabur roti basah, kecil-kecil. Pastikan dan nampak tamuk, baru tabur berdekatan. Roti basah membuatkan tamuk hanya berkumpul di spat. Amaran, jangan tabur roti kering jika tamuk sudah berkumpul. Pastikan tabur roti basah, sikit-sikit seperti 2 hingga 3 cubit sahaja. Selang-seli tabur dengan balingan joran. Bila roti basah banyak atas air, tamuk culas makan umpan. Kesimpulan, seru tamuk ada seninya. Jika anda gagal seru, maka tamuk tak muncul. Atau muncul tapi tak lama, lepas tu hilang. Hati-hati seru, jika banyak tabur, tamuk cepat kenyang dan kabur dari spat. Anda sudah dapat ilmu seru tamuk. Jika bermanfaat, follow, like, share, komen, add favorite. InsyaAllah banyak lagi tips menamuk akan dikongsikan. Anda boleh juga join trip menamuk bersama King Tamuk. Info di bio.